It's my life. It's my life. Saya 70 pack. Ya. Berapa ni? Ha? Dia nak tengok stok dia. Nak aku ada 70 lah. Campur-campur kau punya. Campur sekali. Alah, apa tu? Ada line. Ada stok ada. Line. Ha. Tak. Kalau stok cukup, tambah hari aku. Ha? Tambah 10 hari. Tambah 10? Jadi 40, tadi 30 kan? Ah, okey. Tambah
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, tujuh belas. Berapa periuk dik masak? 25. Okey.